Kontes datang lagi. Yeay! Nak menang duit? Kali ni dengan nilai yang lebih besar. Syaratnya korang cuma perlu subscribe Meskon channel, komen apa saja dan paling penting jangan skip iklan sebab admin akan serahkan sebahagian daripada duit yang admin terima kepada insan yang lebih memerlukan. Izzat Lazim berkongsi berita sedih ibunya iaitu Rosadah Cahaya telah meninggal dunia kira-kira pukul 6.30 pagi Jumaat selepas rebah dalam bilik air di kediamannya di Alustar, Kedah. Menurut Izzat, dia tidak sangka ibunya akan tiada sehari selepas mengenangkan pemergian arwah bapanya setahun yang lalu. Baru semalam kita kenang pemergian arwah abah dah setahun. Hari ini mak pula menyusul pergi meninggalkan kita, kata Izzat. Rata-rata netizen meluahkan rasa sedih dan mengucapkan takziah serta mendoakan agar Allahyarham ibunya berada dalam karangan orang beriman. Jenazah Allahyarham Rosadah akan dikebumikan di tanah perkuburan Taman Uda selepas solat asar.